Penggelar Najib penjenayah, tetapi Tun menggunakan wang daripada syarikat-syarikat kroni yang dilaburkannya untuk politik. Tun bersubahat dengan Justo, penjenayah yang mencuri maklumat. Tun menggunakan maklumat yang diubah suai dan mula membuat cerita tentang Najib, semuanya kerana dia mahu menubuhkan Council of Elders. Adakah kita perlu majlis orang-orang tua yang dikawal oleh seseorang yang melaksanakan kurang daripada Najib dalam 6 tahun pertama memegang jawatan Perdana Menteri? Council of Elders ini adalah tidak lebih daripada satu percubaan yang zalim untuk melemahkan demokrasi di Malaysia. Apapun, kita menghargai kejayaan yang dibawa oleh Tun selama 22 tahun. Akan tetapi, beliau sudah berusia 90 tahun. Sudah tiba masanya dia melepaskan dan memberikan peluang kepada generasi akan datang untuk mengambil alih. Jika tidak, Malaysia selama-lamanya akan berada di dalam bayangan Tun Mahathir yang enggan melepaskan dan enggan memberi peluang kepada orang-orang muda untuk mencipta kejayaan mereka sendiri.